Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Kita berjumpa lagi dalam tajuk yang ketiga, bab haba, iaitu 4.3 haba pendam tentu. Pada tajuk lepas, kita telah mempelajari buatan haba tentu. So, apa yang kita nak maksudkan dengan haba pendam tentu? Okey, haba pendam tentu. Okey. Jadi, tajuk pertama kita, standard pembelajaran pertama adalah menerangkan haba pendam. Okay. Ais kacang atau ABC yang lebih sejuk daripada persekitaran sedang menyerap haba daripada udara sekeliling. Apakah perubahan yang sedang berlaku pada ais kacang itu? Seekor ikan boleh dimasak secara kukus dalam periuk kukus. Apakah perubahan yang sedang berlaku pada air dalam periuk kukus semasa ia mendidih? Jadi, jirim boleh wujud dalam tiga keadaan iaitu pepejal, cecair dan gas. Okay, kita ada pepejal, cecair dan gas. Jadi, ikatan antara molekul pepejal lebih kuat berbanding ikatan antara molekul cecair yang kurang kuat. Sementara ikatan antara molekul gas paling lemah, sebab itulah molekul gas bebas bergerak secara rawak. Mari kita buat aktiviti mengkaji perubahan suhu apabila haba dibekalkan kepada pepejal dan air. Okay, panaskan air dalam sebuah bika, ais dalam sebuah bika dengan perlahan. So kita masukkan ais ke dalam bika dan kita ambil bacaan suhu ais tadi lah dan kita sukatlah. Nah, ini ais ni sedang cair. So kita ada ketulan ais dan kita ada air dan kita lihat bacaan suhu dia masih lagi 0 darjah Celsius. Jadi di sini kita lihat bahawa bacaan termometer kekal sama. Okay, bacaan termometer kekal sama. Jadi maknanya bacaan tidak berubah walaupun ais tadi telah cair daripada pepejal, daripada ais ke air. Jadi apakah kesan haba yang dibekalkan kepada ais? Jadi haba diserap oleh ais digunakan untuk memutuskan ikatan antara molekul ais. Okay, panaskan air dalam sebuah bikar. Apakah kesan haba kepada air? Jadi, kita panaskan di air tadi ni, kita panaskan. So, kita masuk dalam pemanas ceret-ceret. Ya. Apa yang jadi ialah termometer akan meningkat. Jadi, suhu air meningkat sehingga 100 darjah Celsius. Teruskan pemanasan walaupun air di dalam bika sudah mendidih. Adakah suhu air terus meningkat? Maksudnya, bila sampai 100 darjah Celsius, air sudah mula mendidih kerana takat didih air adalah 100 darjah Celsius. Tapi, apabila kita terus ambil suhu, bacaan termometer kekal 100 darjah Celsius, kekal sama. Maksudnya ketika air sedang mendidih, termometer masih menunjukkan bacaan yang sama. Jadi, apakah kesan haba yang dibekalkan pada air yang mendidih? Ya, ia digunakan untuk memutuskan ikatan antara molekul air untuk berubah ke gas. Maknanya tadi, air molekul air tadi, dia menyerap haba. So, bila menyerap haba, sampai satu ketika, ikatan antara molekul cecair, air telah bertukar menjadi gas. Jadi, namakan haba yang diserap atau dibebaskan pada suhu tetap semasa perubahan bentuk. Ini yang kita panggil sebagai haba, haba pendam. Jadi, proses perubahan fasa, okay, semasa proses perubahan fasa jirim seperti peleburan dan pendidihan, suhu adalah tetap walaupun haba terus dibekalkan. Ini yang kita katakan sebagai haba pendam. Haba pendam ialah haba yang diserap semasa peleburan dan pendidihan tanpa perubahan suhu. Haba yang diserap semasa peleburan dan pendidihan tanpa perubahan suhu. Contohnya kat sini kita ada pepejal. Pepejal dalam ini molekul bagi pepejal. So dia akan serap haba pendam dan melebur. Maksudnya bila melebur maksudnya apa? Ikatan antara molekul bagi pepejal ini telah terlerai, telah terputus. Hingga dia menjadi molekul air. So, ni ialah molekul air. So, ni molekul-molekul air lah. Nampaknya dia tak rapat sepadat perjalanan. So, dia dah boleh bergerak. Tapi tak sebebas gas lah. Jadi, dia serap lagi haba. Haba pernah diserap. Sehinggalah air tu mendidih. Bila sampai mendidih, apa yang berjadi ialah daripada molekul air telah bertukar menjadi apa? Molekul, molekul gas. Dan perkara sebaliknya boleh berlaku lah apabila gas haba pendam dibebaskan, proses kondensasi berlaku daripada gas ke pepejal cecair tadi akan melalui proses pembekuan apabila haba pendam dibebaskan akan beku daripada air ke balik kuda ke ais.
Okey, tu yang kita boleh dapat daripada haba benar. Sebab ada haba yang diserap atau dibebaskan. Kalau diserap semasa peleburan dan pendidihan, kalau dibebaskan semasa berlaku kondensasi dan juga pembekuan. Jadi tarif haba pendam, haba yang diserap atau dibebaskan semasa perubahan fasa lah. Perubahan fasa ni termasuklah daripada pepejal ke cecair atau cecair ke gas atau sebaliknya. Okey. Dan tanpa perubahan suhu, maksudnya ia berlaku pada sama ada takat lebur, takat beku ataupun takat didih. Okey. Jadi ada terdapat 4 perubahan fasa utama. Okey, pertama pepejal ke cecair. Ini peleburan haba pendam diserap. Kemudian daripada cecair ke gas, kita ada haba pendam diserap iaitu proses pendidihan. Sebaliknya, gas ke liquid adalah proses kondensasi, haba pendam dibebaskan. Dan cecair ke pepejal, proses haba pendam dibebaskan juga iaitu proses pembekuan. Okay. Jadi haba pendam ada 2, haba pendam pelakuran daripada cecair pepejal ke cecair. Dan yang kedua, kita ada haba pendam penguapan daripada cecair ke gas. Jadi, haba pendam pelakuran ialah haba diserap untuk bahan berubah dari pepejal ke cecair tanpa perubahan suhu. Dan haba pendam penguapan ialah haba diserap untuk bahan berubah dari cecair tanpa gas tanpa perubahan suhu. Okay, eh? Jadi, haba pendam ada 2 lah, pelakuran dan juga penguapan. Sekarang kita bincang pula, mengapa suhu kekal tidak berubah semasa berlaku perubahan bentuk? Okey, inilah sebabnya haba yang diserap digunakan untuk memutuskan ikatan antara molekul-molekul pepejal, dan yang kedua, tenaga kinetik molekul tidak bertambah, sebab itulah suhu kekal. Sebab kita belajar suhu berkadar terus dengan tenaga kinetik kan, bila suhu meningkat, tenaga kinetik juga akan meningkat. Apabila cecair mendidih, haba diserap digunakan untuk memutuskan ikatan antara molekul-molekul air ke gas, daripada molekul air ke gas, dan pada masa yang sama buat kerja untuk mengatasi tekanan atmosfera apabila wap air mengembang ke atmosfera. Maksudnya wap air tadi yang telah dihasilkan, dia perlu keluar daripada molekul air dan terus pergi ke atmosfera, dan dia terpaksa menghadapi tekanan atmosfera. Jadi terpaksa buat kerja banyak untuk memutuskan ikatan, okay, antara molekul air tadi. Pertama tadi dia putus ikatan dari cair kepada gas. Yang kedua ialah dia terpaksa keluar daripada air pergi ke udara. So nak menghadapi tekanan atmosfera perlukan kerja, perlukan tenaga yang banyak. Okay. Mari kita pergi pada standard pelajaran yang kedua. Kita nak melihat pula kepada haba pendam tentu. So, ada 2, haba pendam tentu pelakuran, haba pendam tentu penguapan. Okay. Jadi, haba pendam tentu ialah haba diserap oleh 1 kg bahan untuk berubah bentuk tanpa perubahan suhu. So, kita tambah setiap 1 kg. Maknanya haba diserap untuk setiap kg untuk berubah bentuk tanpa perubahan suhu. So, ini ialah haba pendam tentu. So, kita ada 2, iaitu haba pendam tentu pelakuran. Haba yang diserap bagi 1 kg bahan untuk berubah dari pepejal ke cecair tanpa perubahan suhu. Dan yang kedua, kita ada haba pendam tentu penguapan. Haba yang diserap oleh 1 kg bahan untuk berubah dari cecair ke gas tanpa perubahan suhu. Okay. So, formula kita ialah L sama Q over M. Kita ada Q ialah haba. M adalah unit joule. M adalah jisim, unit kilogram. L adalah haba pendam tentu. So, unit dia ialah, kalau lihat sini ialah Q. Kita letak J. J per kilogram. Atau kita boleh tulis sebagai joule per kg. Joule kg ni macam satu. Atau kita baca apa? Joule per kilogram. Okey, jadi haba pendam tentu pecah pada 2 tadi. Haba pendam tentu pelakuran. Haba pendam tentu semasa proses pelaburan. Dan kita ada haba pendam tentu penguapan semasa proses pendidihan. Kalau bebas, jadi proses kondensasi. Okey. Alright. Jom kita lihat dulu. Apakah maksud haba pendam tentu pelakuran bagi ais ialah 336,000 joule per kg. Okey, dia maksud 336,000 joule haba diperlukan untuk 1 kg ais cair menjadi air pada 0 darjah Celsius. Jadi 1 kg ais nak cair pada suhu 0 darjah Celsius, dia perlu serap haba sebanyak 336,000 joule haba. Sebenarnya, apakah maksud haba pendam tentu penguapan bagi air ialah 2,260,000 joule per kilogram.
Bermaksud 2.26 darab 10 kuasa joul haba diperlukan untuk setiap 1 kg air mendidih menjadi gas pada 100 darjah Celsius. Ha, itu maksudlah haba pada tentu. Okey, mari kita lihat kepada graf yang kita panggil apa? Ini adalah graf lengkung pemanasan. Kita ada apa ni? Ini adalah lengkung pemanasan. Okey. Okey, apa maksud dia? Okey, kita lihat kepada beberapa bahagian. Okey, pertama kita ada LM. Untuk L ke M ni, apa yang berlaku ialah haba diserap. Suhu bertambah. Tenaga kinetik molekul bertambah. Ketika ini, L adalah pepejal. M adalah cecair. Okey, jadi maksudnya dari L ke M ni adalah dalam proses apa? Ini ialah proses ais lah kan? Ais. Itu pepejal lah. Okey. Kemudian daripada seterusnya kita ada yang kedua, haba diserap untuk yang berdatar ni, bahagian yang berdatar ni iaitu antara ais dan air. Kita ada ais, okay, ais dan juga air. Okay, air lah. Jadi ketika ini suhu malar, suhu tak ubah berlaku pada takat beku atau takat lebur. Jadi tenaga kinetik molekul malar. Jadi ketika ini M adalah pepejal. M dan N adalah gabungan antara pepejal dan cecair. Dan N adalah cecair. So, haba ketika ini ialah kita panggil sebagai haba pendam. Haba pendam pelakuran. Ha, ni bahagian yang ni. Bahagian yang berdatar ni. Okay. Sebenarnya ketiga kita ada ialah. Okay, tak maaf. Dari yang ni Kita ambil yang ini. So, ni ialah daripada N ke O. NO. Haba diserap. Suhu bertambah, tenaga kinetik molekul bertambah. Ketika itu N adalah cecair dan O dah jadi gas. Oops, silap. O ni N cecair, O ni akan jadi minta maaf O ni akan jadi cecair lah. So silap pula. So O ni adalah cecair. Sementara tadi M ni tadi sepatutnya apa? M ni adalah pepejal. Minta maaf silap pula. Okey. Dekat situ Alright. Jadi kita seterusnya kita lihat pada pasal yang seterusnya daripada O ke P. Okey, untuk O ke P adalah haba diserap, suhu malar, tenaga kinetik molekul malar, N cecair. Mana N pula? Cikgu dah salah dah ni. Kat sini O adalah cecair Okey, cikgu guna kat sini jelah. Okey. Jadi kat sini O adalah cecair, P adalah gas dan kita ada OP OP adalah cecair dan juga gas. Okey. Kat sini kita ada haba apa kita panggil haba pendam penguapan. Okey. Last sekali ialah daripada P iaitu gas lah. Haba diserap, suhu bertambah, tenaga kinetik molekul akan bertambah lah sehingga semua air akan bertukar menjadi gas. Okey, sebaliknya kita ada apa yang dipanggil sebagai lengkung. Okey, kita ada lengkung penyejukan. Okey, lengkung penyejukan. Okey, kita lihat sini. Jadi kat sini kita lihat haba dibebaskan, suhu berkurang. Tenaga kinetik molekul berkurang dekat sini. Okey. Jadi P adalah fasa gas, Q adalah fasa gas. Kemudian kita ada fasa yang kedua, haba dibebaskan, suhu malar, tenaga kinetik molekul malar, gas Q adalah gas, R adalah cecair dan Q dan R adalah gas dan juga cecair. Kat sini ialah haba pendam penguapan dibebaskan. Kemudian kita ada seterusnya daripada R ke S. R cecair, S ialah cecair. Haba dibebaskan, suhu berkurang, tenaga kinetik molekul berkurang. Okey, balik semula ke mendata kali ini kat kosong darjah Celsius So, haba dibebaskan, suhu malar pada kosong darjah Celsius. Tenaga kinetik molekul malar. S adalah cecair. Okey, T adalah pepejal. Dan kita ada antara S dan T. Okey, S dan T adalah cecair dan juga pepejal. Okey, kena betulkan sikitlah. Okey, kat sini adalah apa? S dan T adalah cecair dan pepejal. Dan akhir sekali kita ada ialah daripada T.
Haba dibebaskan, suhu berkurang, tenaga kinetik molekul berkurang. Masa kat sini dah jadi pepejal. Okey, air semua beku. Okey, cikgu rasa kita berhenti dulu di situ. Untuk bahagian pertama, kita tengok pada apa? Haba pendam tentu. So, kita akan sambung lagi lah pada sesi akan datang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Bye.